What's up penonton setia Pop Express? Nama saya Sean LJE dan ini adalah episod pertama saya dengan Pop Express. Jadi kita nak mulakan dengan ucapan tahniah kepada pelakon dan director Samsul Yusof dan Puteri Sarah kerana dapat anak perempuan mereka Ahad lepas. Congratulations to you both. Nama dia Sumayyah. Betul, cantik nama dia. Saya next time pun nak namakan anak saya Sumayyah juga. Cantik dia. Congratulations to you both. Next, kita nak ucapkan happy first birthday to Siti Afiyah Khalid, puteri kepada penyanyi nombor satu negara kita, Datuk Siti Nurhaliza. Semoga sihat selalu. All the best to you in your career. Next, kalau anda nak tahu apa yang happening dalam episod kali ini, let's roll the teaser. Wakil peminat dari Brunei Darussalam. Congrats, Datuk Siti and team. Datuk Siti, you are very unique. Selamat menyaksikan Pop Express. Saya nak share dengan korang bahawa sekarang ni anda semua boleh pergi ke YouTube channel TV3 Malaysia untuk dapatkan episod baru every Tuesday, Thursday and Saturday. So jangan lupa subscribe. Korang boleh ikut kita punya Instagram @popexpress2019. Okay man, boys and girls, macam biasa setiap episod kita ada artis jemputan dan hari ini kita ada seorang penyanyi legend dengan lagu comeback Menepis Rawan. Siapa lagi kalau bukan Deja Mas? Deja. Yeah, apa Hai. Khabar? Kita nak mulalah dengan soalan, terus masuk straight to the point. Tak nak soalan buang masa. Kita nak tanya lagu baru Menepis Rawan ni, siapa penulis lirik, siapa komposer? Komposernya Aspan, okay. Penulis lirik Fitri Yahya. Lagu ni sebenarnya cerita pasal apa? Sebenarnya okey, ni pasal kehidupan saya yang lepas lah. Okay. Jadi Penepis Rawan tu kita nak tepis semua yang lepas-lepas. Kita tak nak kenang lagi cerita betul, tu. Betul, betul. Jadi kita abadikan dengan lirik ni lah. Okey, baik. Kita nak tanya, MV official dah keluar belum? MV official ni video lirik saya YouTube. Video lirik tapi MV je. Official belum lagi. So kalau lirik video pun macam gempak dah, untuk music video macam mana? Rasa macam mana nak shoot macam mana? Saya nak terbang sebenarnya. Nak terbang. Gunung, terbang semua ke lautan, nak berenang macam tu dah. Okey. Baik, sekarang kita nak tanya sebab lama dah senyap kan. Kita tahu DJ dah lama senyap. Kenapa decide to come back? You know, selepas dah solo kan. Masa solo ni kenapa comeback pula kan? Tak, sebenarnya masa masa saya kahwin dulu, saya tak ada masa untuk kata orang prolong saya punya career. Lagipun masa tu saya ada bisnes sendiri, kelapa bisnes, jadi memang tak ada masa. So sekarang ni bila dah bercerai, bila dah ni, saya rasa this is the right time for me to move on and kata orang abadikan kenangan yang lalu tu dalam saya punya lagu. Okay. Lagu saya itulah I decided to come back with my new single Menepis Rawan. Baik, Deja, dalam banyak komen kita nampak yang puji lagu baru, ya. Tapi kenapa ada komen yang macam ni? Alamak. Awak sebutan huruf T dia macam T. Tak, sebenarnya rasa macam mana? Tam, itu komen yang kata orang komen yang bagus. Sebab saya baca semua komen. Alhamdulillah yang komen membina lah, dia membina. Sebabnya kalau saya menyanyi, T saya memang saya sebut macam tu. Itu style. Tapi, lah, style. Style. This is my style. Okay. Each and every style. Kata orang, each and every artist they have their own style. Sebutan dia. Ada juga yang sebut macam orang putih sikit lah. White people talking English, you know, we speak English like this. So bagi saya, bila dalam nyanyian itu, bila kita dah kata orang terlalu concentrate dengan lirik dengan ni. So jadi sebutan tu saya nak dia synchronize dengan feel dengan lagu exactly. Tu. Exactly. Exactly. You don't exactly. Understand. Alright. Dengan itu kita nak teruskan ke segmen hashtag. Dan hashtag pertama kita hari ini ialah hashtag
D.O. EXO. Berita mengenai ahli kumpulan EXO iaitu D.O. dikatakan bakal meninggalkan kumpulan K-pop terkenal itu mula bertembangan sejak minggu lalu. Menurut laporan Sompi, agensi pengurusan EXO iaitu SM Entertainment telah menafikan berita tersebut dan katakan itu tidak benar. Sebelum ini, kabar angin mengatakan D.O. takkan renew kontrak dengan SM Entertainment, so netizen buat spekulasi bahawa dia akan tinggalkan grup itu. Hashtag seterusnya, Justin Bieber dan Hailey Baldwin may be one of the hottest pair of newlyweds out there, man. But it seems like they still argue just like every other couple out there. The lovebirds were spotted hanging out at the park in Laguna Beach. They appeared to be having a pretty tense conversation that escalated and caused Justin to walk away, covering his face, looking upset. Alright, Hailey Baldwin pun nampak sedih juga, alright. They're just normal human being, tapi kita nak tahu next time. All the best to both of you. Alright, baik. Sekarang kita nak teruskan straight to the point lagi. Kita ada soalan panas. Apa lagi yang pada panas? Soalan panas ni. Kita nak mulakan dengan soalan panas nombor satu. Apa tu? Lama. Oh. Tutup kedai lapis sebab kes cerai ke? Okay. Adakah ini benar atau tidak? Yalah, masa tu saya I've lost everything. It's just that you tak nak fikir pasal benda tu. Jadi yes, saya tak boleh nak concentrate dengan my business at that time. So I decided to close but for a while. Baik. Okay guys, kita nak teruskan ke soalan panas seterusnya. Are you ready to feel the heat? No, number 2. No. Dah sedia cari pengganti belum? I nak bagi you satu hint lah sebenarnya. Okay, hint apa? Saya mula lagi. Walaupun jadi kerjaya tak adalah sehebat orang lain, tapi saya single and available. Oh my god. Tak nak. I tak nak berpisang berbuah 3-4 kali, tak nak. Okey. Okey. Sebab dulu pun muda, tak nak. Tak nak. Okey, jadi sekarang ni saya rasa saya nak tutup sikit. Tutup sikit pula. Tutup sebelahlah hati. Tutup sebelah pintu hati. Sebelah. Okay. Sebelah lagi buka, sebelah lagi tutup. Soalan panas yang terakhir. Last. Jangan rasa panas. Berlakon sekadar suka-suka ataupun serius nak berlakon, nak jadi pelakon tak sebenarnya? Nak jadi penyanyi slash pelakon ataupun berlakon saja-saja nak join sebenarnya? Tak, sebenarnya saya tak tahu bakat saya ada juga kat pelakon tu sebenarnya. So nak try lah. Saya nak cuba-cuba. Tapi alhamdulillah, you know, bila saya tengok balik tu, boleh juga pelakon lah macam itulah, kan. So pelakon ni kalau ada time, insyaAllah, kalau ada offer, kalau good script, good story, insyaAllah, I will go with my time lah, with kalau ada free time lah. Macam tu je. So directors, producers, keep an eye out for Deja Moss. Okay man, she will be pelakon next lah yang akan naik lepas ni. Okay guys, lepas ni Deja Moss nak bagi hadiah kepada anda semua. Tapi sebelum tu, kita ada berita baik punya di segmen hashtag kita. Hashtag Angelina and Brad Pitt. Angelina Jolie dan Brad Pitt may finally be officially and legally single soon, even though the finalization of their divorce is still pending, as the couple wants to negotiate the bifurcated judgment on their status as a married couple because they will need to emotionally move on, right? So kira dia nak bercerai on paper dulu, baru nak bincang pasal pembahagian aset dan hak penjagaan anak mereka gitu. Alright, senang. Senang kerja, betul. Okay. Okay, baik. Sekarang dah sampai masa untuk Deja Moss bagi hadiah kepada anda semua. Easy. If you guys want to win this, ada satu syarat je. Anda kena follow dan berikan jawapan anda pada ruangan komen pada gambar yang kami akan upload di Instagram @popexpress2019 lepas ini. Okay? Jadi, Deja Moss nak bagi soalan tak? Okay, saya nak bagi. Ini sebenarnya cantik tau. Saya pakai sekali je. Pakai sekali je? Ini pin kebaya. Okay. So, ini kira pre-love lah? Pre-love. Yes, of course. Okay, saya... Dia tak nampak. Nak buka ke? Nak buka. Okey. Dia macam ni. Dia macam ni. Cantik tak? Okey. Soalannya. Soalannya. Jangan soalan panas. Tak. Apakah nama single terbaru saya dan di manakah video lirik itu di lokasi? Ya, lokasi video lirik lah. Dekat mana sebenarnya? Kat mana? Tak tahu lah. Saya cuba pancing untuk anda semua tengok. I help you guys, okay? Anda nak tahu, pergi tonton. Alright, the music video, the lyrics music video dia dah. Okay, baik. Of course. Dia kena tengok kat mana lokasi tu. Can you give them a tips lah? Susah lah dia nak tak cari. Tak boleh. Dia kena tengok. Dia kena betul-betul ukur dekat mana video clip tu. All the best to you guys, okay? Alright, baik. Deja, thank you so much for coming with us today. Dan meluangkan masa dengan Pop Express.
thank you to Pop Express kerana apa nama tu for having me. No problem. Thank you very much. No problem. Always a pleasure to have you here. Okay, baik, anda semua please jangan lupa Sabtu, Thursday and Tuesday kita akan upload Pop Express episode, alright, on YouTube channel TV3 Malaysia. Dengan itu kita nak bagi special punya hadiah kepada anda semua kat rumah tu yang tengah tengok. Deja Moss akan buat persembahan untuk anda semua. Tapi sebelum itu, kita nak tengok dulu apa yang jadi pada konsert Siti Nurhaliza on tour Sabtu lepas. Alright, my name is Sean LJE. Jumpa lagi. Bicara minda dendangan hati, jiwa dan raga yang melengkapi, bagaikan hangat mentari, cinta yang sejati. Jadi anda sudah bersedia? Sukalah senang cerita. Datuk Siti, you are the best. Datuk Siti, you are very unique. Datuk Siti memang best. Kalau boleh bagi star, saya bagi 10 star. Better than Singapore and Jakarta. Congrats Datuk Siti and team. Terharu sebab kami datang dari jauh. Kami sangat bersyukurlah wakil peminat dari Brunei Darussalam datang ke sini untuk menyaksikan sendiri persembahan Siti Nurhaliza. Antara mimpi dan nyata, sakit pedih senyum tawa, aku pendam semuanya. Kau yang bermain gelombang, hanyut aku tak ternang. Lelah kelemasan hilang punca menepis rawan. Oh, ruang kasihku rupanya singgah, kau tega mendustakan hati yang setia tak percaya. Dalam tangis hasrat aku tempuh.